Baik, di Sabah pula, notis rasmi pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN Sabah akan diserahkan kepada SPR Negeri Isnin ini. Speaker DUN Sabah, Datuk Seri Syed Abbas Syed Ali menerima dokumen pembubaran DUN yang diperkenan oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Haji Johar Datuk Mahirudin kira-kira pukul 4 petang semalam. Penyerahan dokumen tersebut bagi membolehkan pilihan raya negeri diadakan serentak dengan peringkat parlimen.